untuk dilekatkan pada badannya. Oh, sama ikan. Badan kami kepada sekumpulan wartawan tempatan di Malaysia ini yang buka baju, kemudian beliau ada kualiti, garpu, pisau, semua yang ada besi dan juga dumbbell dilekatkan pada badannya. Salah seorang ahli kehidupannya katanya budak ni mempunyai kebolehan untuk memulihkan seorang yang mempunyai penyakit. Baru-baru ini datuknya kadang sakit perut. Kita meletakkan tapak tangan budak ini ke perut datuknya dapat menghilangkan segala kesakitan yang dirasa. Aku naikkan boleh, takut dia mati apa rambut tak kuat. Heran badannya ni seperti masih berani. Kesian ni? Ya. Tapi kalau sinar matang bagai bersih sekat. Kau bayangkan Itu dekat hati dah. sekali melihat wajahnya terus terubah segala rindu, segala masalah kekecewaan. Kalau kau. Ya kan? Kau pun nampak. Syabas. Sudah masuk dalam dilepaskan. Oh, man lagi besar. Ikan apa ni? Sama dengan abang kamu dapat ah. Ambil lah satu. Picture dulu. Kan? Ambil picture dulu. Kan?